Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama saya suka mengucapkan terima kasih kepada apa ni members of the press kerana sudi menerima jemputan kita untuk menghadiri sidang Arba pada petang ini. Ada tiga perkara utama yang nak kita bangkitkan dalam sidang Arba ni. Yang pertama, dengan titah Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, maka terbukti dan memperkukuhkan lagi tindakan saman yang dibuat oleh UMNO Selangor terhadap Mustafa Ali dan beberapa pihak yang telah pun menuduhkan bahawa UMNO menjadi dalang kepada tindakan yang diambil oleh JAIS. Dan maklum balas yang kita terima daripada pihak Guam kita bahawa kes management akan didengar oleh pihak mahkamah pada bulan 22 November ini, dan kita masih lagi menunggu pembelaan daripada pihak yang kita ambil tindakan, dan kita difahamkan pihak mahkamah memberikan tempoh satu bulan, dan kita akan terus memperkukuhkan lagi usaha kita untuk menuntut pembelaan terhadap fitnah jahat yang telah pun dilempar kepada UMNO Selangor. Okey, perkara yang kedua, pihak kita juga sedang menilai dan meneliti perkembangan isu yang berhubung kait tentang tindakan yang diambil oleh JAIS terhadap mana-mana pihak yang melanggar perkara yang telah pun termaktub di dalam enactment undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Selangor yang berkait hubung dengan enactment undang-undang Islam di dalam kanun jenayah syariah ni. Bahawa kita sedia maklum bahawa JAIS, Jabatan Agama Islam Negeri Selangor, adalah agensi penguatkuasa terhadap enactment kanun jenayah syariah, dan kita dimaklumkan bahawa JAIS ni agensi yang ada taraf ISO dia, dan kita tidak nampak apa rasional yang telah pun ditetapkan oleh Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim yang nak mewujudkan satu badan untuk mengawal selia akan tindakan yang diambil oleh JAIS ini untuk mewujudkan satu SOP, Standard Operating Procedure, dan ini adalah bercanggah langsung dengan enactment dan juga peraturan serta kanun jenayah persyariah yang telah pun termaktub dalam enactment undang-undang tersebut. Dan kita menuntut supaya Menteri Besar Selangor ini membatalkan tindakan untuk mewujudkan satu badan pemantau dengan mengadakan kawal selia dengan menentukan dia punya SOP. Dan ini melambangkan tidak ada kebebasan daripada pihak JAIS untuk mengendengar dan menguatkuasakan tindakan yang mereka perlu ambil terhadap mana-mana pihak yang cuba memesongkan akidah umat Islam di negeri Selangor. Sepatutnya Khalid Ibrahim ni dia mesti menerima dan meneliti mendapat laporan terperinci daripada agensi penguatkuasa di dalam menegakkan enactment undang-undang Islam, tetapi tindakan yang gopoh dan terburu-buru dengan mengumumkan permohonan maaf secara terbuka mungkin atas desakan dan juga tekanan daripada pihak-pihak yang tertentu. Sepatutnya apa yang harus dilakukan sebagai Ketua Kerajaan Negeri Selangor yang dia berada di dalam kawalan undang-undang
terutama yang berhubung kait tentang enactment undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Selangor, di bawah mana peruntukan mestilah menjalankan tugas dengan penuh berwibawa dan bertanggungjawab dan mempunyai integriti untuk menentukan bahawa segala usaha mana badan-badan serta agensi di bawah kawal selia dan urus tadbir Kerajaan Negeri Selangor mesti mempertahankan tentang peraturan demi untuk menjaga kepentingan rakyat Negeri Selangor. Jadi kita amat rasa kesal dengan tindakan, dan nampaknya dia lebih bukan untuk menyelesaikan masalah kemelut ini, tetapi menambahkan kalut lagi dengan keadaan ini untuk mengenakan dan mewujudkan satu badan pemantau terhadap SOP. Jadi UMNO Selangor, kita menentang keras usaha yang dah diambil oleh Menteri Besar Selangor untuk mewujudkan SOP terhadap JAIS sebagai satu agensi yang penguatkuasaan terhadap enactment Undang-Undang Islam dan juga Kanun Jenayah Syariah sebagaimana peruntukan perlembagaan yang telah pun diadakan. Dan kita nak cabar dia, kalau dia betul bersedia nak mengundurkan SOP ini, dia boleh mengumumkan usul tindakan perlembagaan di dalam Dewan Undang-Undang Negeri Selangor, dan kita bersedia untuk mempertimbangkan. Tapi jangan untuk menggunakan satu mekanisme yang lain bagi mengenepikan segala hak yang termaktub atas tindakan yang JAIS buat sebagaimana yang diperuntukkan di dalam enactment Undang-Undang Islam dan Kanun Jenayah Syariah Negeri Selangor. Okay. Kalau nak badan yang kawal selia, saya fikir bahawa Majlis Agama Islam Negeri Selangor yang bertanggungjawab terus kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku yang menjadi Ketua Agama Islam di Negeri Selangor, dan juga perkara yang berhubung kait tentang hukum hakam Islam di Negeri Selangor ini di bawah pengawasan dan juga daripada Jabatan Mufti Negeri Selangor. Jadi kita fikir tidak ada satu keperluan bagi mewujudkan satu badan lain untuk memantau ini. Okey, itu yang berhubung kait tentang isu JAIS. Yang kedua ni, kita telah pun mendapat status yang terakhir dan ada bukti tentang salah urus tadbir dalam pentadbiran Yayasan Negeri Selangor hasil daripada laporan audit dan juga hasil daripada maklumat yang Badan Perhubungan UMNO Selangor terima, dan kita telah pun meminta kita punya pakar-pakar yang ada kepakaran tentang urus tadbir dan juga penjagaan terhadap wang awam di dalam Kerajaan Negeri Selangor ni untuk meneliti, dan kita ada bukti yang kukuh bahawa ada berlaku penyelewengan di dalam Yayasan Negeri Selangor, dan Badan Perhubungan akan membuat laporan kepada Polis Diraja Malaysia dan juga kepada SPRM dalam waktu yang terdekat. Dan untuk overview terhadap salah urus tadbir dalam pentadbiran Yayasan Selangor ni, arti butiran lanjut ni diedarkan kepada tuan-tuan dan boleh teliti terhadap laporan ni. I think laporan ni boleh edar. Okay. Perkara yang ketiga ni adalah juga perkara yang berhubung kait salah tadbir Kerajaan Negeri Selangor ni, perhubungan yang berhubung kait dengan peruntukan tahun 2009, iaitu peruntukan MARES. Peruntukan MARES yang peruntukan yang ada di dalam Perlembagaan Persekutuan yang memberikan grant kepada kerajaan negeri, bukan hanya di Selangor, di semua kerajaan negeri, terhadap road maintenance di negeri Negeri Selangor, dan sejumlah wang sebanyak 315 juta
telah pun dibagi oleh Kerajaan Persekutuan sebagaimana di dalam peraturan kewangan negara yang telah pun ditetapkan kepada Kerajaan Negeri Selangor. Tapi semakan yang kita buat di dalam tindakan yang diambil oleh Kerajaan Negeri Selangor ini, pada tahun 2009 pengagihan kepada JKR, iaitu agensi yang melaksana tentang road maintenance Jabatan Kerja Raya, sebanyak 183 juta yeah. Dan kepada JPS, Jabatan Perparitan dan Saliran, hanya 900 ribu. Dan kepada PBT ni, hanya kerajaan tempatan, 76 juta. Jadi kalau kita campur, ada shortfall shortfall 55 juta. Dan 55 juta ni dimasukkan kepada tabung wang amanah negeri. Jadi kita nak tahu peruntukan yang dibagi mengikut pelbagai kepada road maintenance ni, sebanyak 55 juta ni dimasuk kepada tabung wang amanah negeri ni untuk tujuan apa. Jadi saya fikir rakyat negeri Selangor perlu mendapat penjelasan daripada kerajaan negeri tentang peruntukan MARES ni, dan kita nak menuntut apakah yang dibelanjakan kepada 55 juta di dalam peruntukan wang MARES pada tahun 2009. Dan kita masih lagi mengemaskinikan butiran yang kita ada kepada tahun yang 2010 kosong. When times come, we will rebuild the figures kepada tuan-tuan. Jadi yang lainnya adalah perkara yang berhubung kait tentang program nurani rakyat untuk jajaran yang kedua ni. Tapi kali ini pada 22 hari bulan Oktober, bermula daripada 8:30 pagi, program nurani rakyat sayangi Selangor bersama Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Mahyudin. Jadi pada pukul 8:30 pagi, beliau akan berada di Pekan Dengkil, di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina Dengkil, untuk bertemu dengan rakyat di daerah Sepang serta mengadakan penyampaian sumbangan di Pah Bali kepada 500 penerima. Dan kemudian pada pukul 10 suku sehingga pukul 11 akan berada di ILP Kuala Langat, iaitu di Dun Morib. Dan pukul 12 beliau akan bersama-sama dengan kita anggarkan 8,000 peserta di dalam majlis penerangan perdana di MAEP. Dan pukul 2 akan berada di Dun Serdang bersama dengan warga pendidik dan juga jawatankuasa surau dan masjid di UPM. Dan pada pukul 3 petang akan bersama dengan rakyat di Pekan Kajang, di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina Kajang. Dan pada petangnya pukul 5 akan bersama-sama di dalam Perhimpunan Nurani Rakyat di dalam Dun Bangi. Jadi satu hari suntuklah. Kalau pada 8 hari bulan Oktober tu, sebagaimana program Nurani Rakyat bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, jadi TPM yang program ni, dia punya template ni sama jugalah. Jadi kita akan menjelajah dan menyusuri di negeri Selangor ini untuk mendekati hati nurani rakyat, untuk kita memberikan penerangan tentang terutama tentang bajet yang baru-baru ini dan usaha kerajaan untuk melegakan kebanyakan daripada rakyat untuk menguruskan kehidupan seharian. Dan ini kita harap akan dapat membantu
menyelesaikan apa ni apa juga segala masalah yang dibangkitkan oleh rakyat.